Baiklah kita kembali uh, semula ke ruang uh, bicara ini sepatutnya kita ada dua tetamu tapi kita masih lagi apa ni uh, Datuk ya menunggu seorang uh, lagi tetamu yang belum lagi uh, sampai tapi uh, semakin uh, menarik juga walaupun uh, berseorangan tapi uh, saya rasa cukup teruja sebenarnya bila dapat apa sama-sama bersama dengan uh, Datuk Haji Azman Shah ni uh, Datuk kalau kita lihat tentang apa ni uh, format uh, pemilihan kali ini sebab itulah kita boleh melihat apa ni uh, angka uh, mereka yang menawarkan diri itu dah meningkat uh, sehingga 64 kalau dibandingkan uh, daripada apa yang berlaku uh, sebelum ini dan dan 64 calon ini akan merebut 25 kerusi ya majlis Tinggi. Jadi apakah Datuk melihat bahawa format ataupun cara baru pemilihan yang merupakan sesuatu yang diperkenalkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri selaku Presiden UMNO sendiri telah membawa satu harapan baru ataupun dimensi baru dalam pemilihan UMNO kali ini Datuk itu yang kita katakan kalau kita kata dengar lagu tegar aku yang dulu bukanlah yang sekarang oh, okay, kan okay. jadi kalau dulu kita mempunyai cuma 2000 ahli saja mm. 2000 perwakilan daripada bahagian-bahagian yang mm. mewakili tujuh perwakilan daripada bahagian yang dipilih dan mm. juga pegawai-pegawai di -pegawai peringkat bahagian untuk mm. memilih mm. presiden dan timbalan presiden naik mm. dan juga MT yeah. dulu 2000 kan mm. sekarang ini kita lihat bahawa Presiden parti telah pun mengadakan uh, satu transformasi. Hmm. Transformasi ini adalah transformasi yang besar kalau Betul. kita lihat dari segi kepimpinan AMNO hmm. kerana beliau presiden parti yang amat hormat presiden juga meletakkan dirinya di tangan 150 145.000 hmm. hmm. 150 150.000 hmm. perwakilan. Nah, uh, untuk menentukan nasib dia sebagai presiden parti. Hmm. Dan kita lihat Alhamdulillah tidak ada pertandingan hmm. di peringkat sekarang ini. Ya. Jadi ini transformasi yang jelas yang berlaku di dalam AMNO ini hmm. daripada 3-4 juta ahli. 4 juta ahli, hmm. 4 juta ahli uh, UMNO yang ada sekarang ini hmm. dikuncupkan kepada 150 perwakilan hmm. di peringkat cawangan-cawangan hmm. yang mewakili ribu cawangan. Ya. ribu cawangan juga mewakili 191 bahagian. Satu bahagian. bahagian. Ya. Uh, mm. Jadi kita lihat bahawa cara pemilihannya digunakan Elektro, electoral college. Mm. Ini yeah. yang mana tidak memberi memberikan uh, uh, apa uh, undi popular popular, popular. Mm. tetapi kita di peringkat bahagian kalau kita dapat menang hati perwakilan di peringkat bahagian mm. yang terdiri daripada daripada 300 perwakilan mm. sehingga ke Sabah Uh, 1500 perwakilan uh, kalau kita dapat mend, uh, uh, apa nama ni uh, uh, mengambil hati mereka ini mm. uh, insyaallah mm. uh, kita dapat menang mm. bukannya kita ingin merebut jawatan yeah. di dalam ni tapi kita cuma sekadar mm. menawarkan diri untuk berkhidmat mm. berkhidmat untuk parti mm. bukan untuk bakti bermakna berkhidmat bekerja untuk orang Melayu itulah dia hmm, menawan hati uh, perwakilan ini ini satu persoalan yang menarik juga apa ni tok ya mungkin uh, kita boleh uh, konsekuensi uh, bersama sebelum ini ni uh, sebelum uh, apa ni selesainya uh, pemilihan uh, di uh, peringkat uh, sayap uh, pemuda wanita dan juga putri ada juga rungutan-rungutan yang dia suarakan mengatakan bahawa mereka menghadapi uh, kesukaran kesukaran calon-calon ini terutamanya yang menawarkan diri untuk berkempen dan sebagainya dan mungkin uh, uh, dikatakan juga ada pandangan pendapat yang mengatakan bahawa peraturan yang dikenakan itu terlalu ketat terlalu rigid dan sebagainya tapi tapi secara peribadi apakah Datuk menghadapi kesukaran untuk berkempen dalam masa yang singkat ini untuk menemui begitu ramai uh, perwakilan-perwakilannya akan apa ini membuat pilihan nanti sememangnya peraturan yang telah pun uh, dikenakan oleh uh, lembaga pemilihan jawatankuasa ya. pemilihan ini adalah bukan kata rigid hmm. tetapi terlalu ketat hmm. kita bercakap tentang 150000 ahli hmm, betul 150000 perwakilan hmm. yang harus mengenal secara dekat 64 wakil hmm. 64 calon, calon untuk menawarkan diri di dalam hmm. uh, majlis tertinggi AMNO. Hmm. Tetapi kalau kita sekadar kita pergi ke ke negeri-negeri mempamerkan wajah hmm. dan pakaian kita hmm. mempamerkan rupa paras kita dan mengangkat tangan saya rasa itu tidak boleh. Hmm. Karena kita nak pilih pemimpin. Betul. Kita bukan nak pilih ratu. Hmm. Kalau kita memilih ratu, hmm. uh, cukuplah kita bergaya dengan bar up dan sebagainya. <laughs> okay. Tetapi kepimpinan ini, kalau kita nak pilih kepimpinan yang tertinggi di dalam parti, hmm. we are calling it Supreme Council. Betul. Disebabkan itu, itu dikatakan di, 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 di bahawa ini adalah majlis tertinggi. Hmm. Tertinggi di dalam parti. Hmm. Jadi harus ada apa ciri-ciri yang menjadi untuk memegang jawatan sebagai majlis tertinggi hmm. bukan hanya paras rupa bukan hmm. disebabkan dia rambut putih kita pilih dia <laughs> kan jadi bagaimana cara kita nak menawan hati 150 ahli ini kita harus dilong, uh, uh, peraturan harus dilonggarkan hmm. dilonggarkan supaya kita dapat bertemu dengan kalau tidak kesemua pun uh, kebanyakan daripada perwakilan-perwakilan uh, uh, Baru mereka tahu bahawa inilah dia Azman Syah. Dia boleh bertutur. Dia boleh menyampaikan hasrat kerajaan. Dia boleh menyampaikan hasrat uh, UMNO khususnya. Dan boleh menyampaikan hasrat kepada rakyat. Dan boleh dapat mendapatkan hasrat kepada uh, rakyat kepada kita. Hmm. Pertuturan. Itu cara dia berpidato dan cara dia bercakap hmm. dan ilmu dan pengalaman yang dia perolehi hmm. di dalam UMNO sendiri, hmm. dan di dalam NGO dan sebagainya. Jadi mereka harus mempunyai ciri-ciri hmm. untuk memilih kepimpinan yang ada sekarang. Bila uh, Dato' uh, sebut tentang ciri-ciri itu, selain daripada rambut putih itu memang, <laughs> <laughs> apa lagi sebenarnya ciri-ciri yang amat penting Datuk, yang perlu dilihat oleh perwakilan yang akan membuat pemilihan nanti untuk majlis tertinggi ini? Okey saya kalau ini saya kalau katakan hmm. saya adalah uh, juga mangsa di dalam uh, uh, pemilihan proses yang lalu betul hmm. uh, disebabkan saya telah pun digantung oh. selama 3 tahun hmm. uh, disebabkan oleh uh, berkempen oh. uh, saya digantung 3 tahun kena berkempen ini hmm. ini proses ya. Tetapi saya akur, hmm. saya akur kepada penggantongan dan saya tidak bawa uh, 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 para mani tidak lompat parti sana masuk sini keluar dan membidas amno tidak. Hmm. Saya, saya kata okey, kita menerima ini kerana saya telah melakukan kesalahan hmm. kerana bukan uh, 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 di, politik uang karena hmm. kita berkemping kerja, kerja kita uh, di masa semasa perbudak bercakap hmm. ke, men menyampaikan hasrat hmm. apabila kita bercakap di dalam satu program menyampaikan hasrat hmm. ya di di uh, mungkin kita berkompet uh, also berkemping hmm. uh, secara uh, langsung dan tidak langsung hmm. dan itu tidak salah hmm. kalau itu menjadi kesalahan saya saya anggap diri saya sebagai bersalah hmm. tapi yang penting untuk menjawab soalan saudara tadi itu ialah hmm. Yang mustahaknya saya sekarang ini bukan ahli AMNO. Oh. Ah, bukan ahli. Hmm. Tapi saya bertanding dalam majlis tertinggi AMNO. Hmm. Kerana saya digantung, hmm. saya bukan ahli AMNO. Saya orang AMNO. Oh okey. Ah, disebabkan saya dibesarkan oleh pemimpin AMNO, hmm. saya dibesarkan oleh pemimpin yang menentang Malayan Union. Hmm. Saya melalui masa kecil saya bersama-sama dengan AMNO. Hmm. Saya melakukan mengutip yuran AMNO, mengutip yuran khairat kematian. Hmm. Saya memegang jawatan di dalam AMNO daripada kecil sampai ke hari ini hmm. dan saya menganggap diri saya bukan ahli AMNO. Ahli AMNO ini sekadar sijil. Ahli UMNO ni sekadar sijil kelahiran kita. Hmm. Kita katakan UMNO dan Melayu. Hmm. Saya Melayu. Hmm. Tetapi kalau dikatakan Melayu saya ini disebabkan oleh sijil kelahiran saya, saya kalau kena koyak sijil itu, saya bukan lagi Melayu. Hmm. Tidak mungkin. Hmm. Hmm. Jadi kita mahu supaya orang UMNO ini menganggap diri mereka di dalam darah mereka ini mengalir darah ketuanan Melayu, darah UMNO yang hmm. berlandaskan kepada agama, bangsa dan tanah air. Hmm. Jadi apa juga yang berlaku kepadanya, walaupun digantung, dibuang dan sebagainya, hmm. dia tetap orang AMNO. Ah itulah sebabnya kalau saya pun mempunyai ada parti-parti lain yang menjemput, ya. saya untuk bertanding pilihan raya untuk hmm. disebabkan digantung. Hmm. Saya kata saya, saya tidak setuju dengan parti-parti yang ada. Tapi dari segi uh, kelayakan. Jadi macam mana kedudukan uh, Datuk sebenarnya? Apakah boleh uh, bertanding? Oh itu. Itu saya katakan saudara uh, harus mengerti apa yang ingin saya, maksud saya sampaikan. Hmm. Ahli itu sekadar sijil. Ah, okay, siapa? ah ahli sekadar sijil seperti mana kita dilahirkan, hmm. kita diberikan sijil beranak. beranak. Hmm. Sijil beranak itu kalau kita koyak, kita masih lagi Melayu. Hmm. Kita masih lagi Islam. Hmm. Dan dalam UMNO sendiri hmm. kan sebab saya menganggap diri saya orang Amnor. Hmm. Orang AMNO ini sama seperti orang Melayu kita hmm. saya orang Islam. Okay. Jadi kalau digantung sekalipun saya, hmm. 10 tahun digantung sekalipun, saya tetap AMNO. Disebabkan itu kalau saya menerima pelawaan dari daripada parti-parti hmm. lain untuk bertanding pilihan raya, hmm. ah mailah hmm. you know apa nama ni dah gantung ni apa lagi ha. nak ni apa semua. Ha. Saya tidak percaya dengan parti-parti lain kerana saya lahir di kalangan hmm. pemimpin AMNO hmm. dan saya tetap menyokong AMNO dan saya orang AMNO. Bila Datuk sebut, ini yang menarik. Saya pernah sembang-sembang juga bersama dengan beberapa tetamu yang kita jemput di program ini. Mereka mengatakan apa yang berlaku dalam UMNO sekarang ini ialah kerana ahli-ahli UMNO itu sendiri tidak ada roh UMNO dalam hmm. jiwa mereka sebenarnya. Betul. Itu. Tidak Semangat itu bangkali ada tetapi hmm. roh UMNO untuk memperjuangkan agama, bangsa dan negara itu bangkali uh, telah menurun. Komen Datuk. Okey, Ini komen ini saya kena harus memberikan sedikit komen yang sedikit panjang. Ya kita bercakap tentang uh, kalau kita mengatakan roh perjuangan amno hmm. kita harus uh, lihat kepada generasi yang baru hmm. dia ada generasi pertama kedua dan ketiga hmm. generasi pertama ini mempunyai roh roh amno yang begitu kuat Betul. roh perjuangan hmm. mereka bercakap dengan hati Generasi yang kedua seperti saya ini juga mempunyai roh perjuangan yang yang cukup hebat. Hmm. Tetapi apa yang kita harus lihat ialah generasi yang ketiga ini. Hmm. Kita harus men, kita harus me, uh, mengetahui akan sejarah penubuhan UMNO. Hmm. Sejarah penubuhan seperti yang saya katakan tadi, penubuhan UMNO pada bulan uh, April 11 hmm. uh, di di Istana Johor hmm. uh, setelah resolusi yang diadakan pada bulan April uh, hmm. di di uh, Kelab Sultan Sulaiman 41 buah pertubuhan Melayu telah pun berbincang untuk menubuhkan AMNO ni. Hmm. Jadi saya katakan bahawa penubuhan AMNO ini di tanah dan di, di, di istana yang berdaulat telah pun meletakkan roh, rohnya adalah perjuangan menentukan agama, alif diletakkan nombor wakit, ya. nombor satu bangsa dan tanah air. Tetapi, tetapi apabila golongan-golongan muda ini datang masuk dalam AMNO, da, golongan-golongan second dan third generation, mereka tidak mempunyai roh kerana tidak punya airah mereka tidak mengenang sejarah hmm. mengenal perjuangan orang-orang yang lama dulu yang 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 mengorban yang, yang, yang berkorban untuk orang Melayu yang berkorban wang ringgit harta benda keringat dan air mata tanpa tumpah darah tanpa tumpah darah hmm. ini perjuangan mereka menentukan agama menentukan bangsa menentukan ekonomi orang Melayu itu hmm. di tahap yang yang terbaik menentukan bahawa pelajaran uh, pendidikan orang Melayu itu berada di tahap yang tertinggi dan hmm. jadi mereka harus memperhalusi dan mengenal, uh, mengenal sejarah. Hmm. Uh, itulah yang saya katakan. Bahawasanya kita harus kenal sejarah Dulu sebelum kita uh, Terlibat di dalam uh, UMNO. Okey nanti uh, kita sembang-sembang lagi uh, Banyak lagi persoalan-persoalan uh, menarik Yang ingin uh, saya kemukakan kepada tetamu Datuk Haji uh, Azman Shah yang ada bersama kita Di apa, ni, uh, ruang bicara ini Apapun kita akan uh, berat seketika Tapi uh, taklian uh, masih lagi kami buka kepada anda Seperti apa yang saya sebut di awal-awal rancangan ini Nanti jadi uh, kembali semula Sebentar saja lagi bersama kami Di ruang bicara yang disiarkan secara live Dan eksklusif di Bernama TV Ger Kebang berita anda, cepat lagi.